Friday, and together with my friends at Mix FM, we encourage you. Dengan balasan yang baik itu, kita tak fikir dah pasal pahala tu dikembali ke tidak. Liwafiyahum ujurahum. Allah Ta'ala cukupkan pahalanya. Wayazidahum min fadli. Tak cukup dengan Allah Ta'ala cukupkan, Allah Ta'ala tambah lagi pula dengan kelebihan yang ada padanya. Oh, maka pahala-pahala yang lepas-lepas tu kita redha dan kita tawakal, berdoa, moga Allah Ta'ala mengganti. Quality or good income, high income. That's what you want, yeah, yeah. But because of the Sinister 2, terima kasih, TGV Pictures. Hello, my English accent is natural. Eh, Singapore aku tahu, best gila. OMG, I paling suka stay dekat Bali. Rasa tak nak Bali. Sebelum anda menyorakkan negara orang lain, semai dulu perasaan cinta terhadap negara sendiri. Semangat patriotik bermula dari hati dan menular ke seluruh nadi, kan? You're from Malaysia? Wow, that's a beautiful place. You must love it there. That one lah I want to hear. Ultra. Di 101.3 FM. Tabung darah negara akan berdali uok. Qi zhong ba kuo le you. You P1 rongyi cheng xian. My FM the show. Tian zuo zhi he de ru chang quan. Mommy chef kuai shu mian. Merdeka! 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 Jabatan Bus Rapid KL, Lina menghubungkan Bandaraya Kuala Lumpur, Rumah Merib Taman Perumahan juga akan diperteruskan iperkhidmatan sehingga jam 1 huper ku hari aji. Memerib Nong ku...下午1:10，你好，我是苏林。这个时候来关注 Bursa Malaysia 中午休市的行情，综合指数报1600。மாநிலத்துக்கு சென்றுள்ளார். காலை 9 மணிக்கு சுல்தான் மஹமூத் விமான நிலையம் சென்று சேர்ந்த அவரை மந்திரி பசாரி டத்தோசரி அமர் ராசிப் அப்துல் ரஹ்மானும் ஆட்சிக்குழு உறுப்பினர்களும் வரவேற்றனர். இன்று மாலை 6:30 மணிக்கு டத்தோசரி ஜஹித் கோலாலம்பூர்